Gracias. Yeah. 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 Al-Quran merupakan kalam Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang diturunkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai panduan hidup manusia. Ia memberi penjelasan terhadap pelbagai perkara melalui kisah, hukum, galakan kebaikan serta larangan keburukan. Manakala as-sunnah pula ialah segala yang disandarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sama ada perkataan, perbuatan, pengakuan atau sifat baginda. Islam bersifat sempurna, universal, menyeluruh dan sesuai dengan fitrah manusia. Kesempurnaan ini dapat dilihat melalui panduan Al-Quran dan As-Sunnah yang merangkumi semua aspek kehidupan, terutamanya dari segi ekonomi. Yang pertama, segala kekayaan hakikatnya milik Allah SWT dan manusia sebagai pemegang amanah. Yang kedua, Allah SWT maha berkuasa atas segala sesuatu dan manusia ditugaskan sebagai khalifah untuk memakmurkan bumi. Dan yang ketiga, kedudukan manusia sama di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Perbezaannya hanya pada takwa dan amal soleh. Kesimpulannya, Al-Quran dan As-Sunnah bukan sahaja menjadi pedoman ibadah, malah panduan menyeluruh yang menyentuh seluruh aspek kehidupan manusia serta menjamin kesejahteraan hidup individu dan masyarakat sekiranya diamalkan sepenuhnya. Seterusnya, politik Konsep kenegaraan merupakan sesuatu yang sangat penting bagi memastikan keharmonian hidup manusia. Yang pertama, A. Kekuasaan sebagai amanah. Di mana kekuasaan ialah kewibawaan pemimpin dalam menguasai hati rakyat mereka supaya rakyat sentiasa mentaati, menghormati semua peraturan yang telah ditetapkan. Pemimpin yang baik juga akan menggunakan kekuasaan ini untuk kemaslahatan umum dengan berpandukan Al-Quran dan Al-Sunnah. Yang kedua, B. Musyarawah membentuk persefahaman dalam tindakan Musyarawah merupakan konsep bertukar pandangan, idea dan pendapat dalam menyelesaikan masalah Serta sentiasa membuat sesuatu keputusan, keputusan dengan adil Dengan ini, tiada berlakunya penjelasan terhadap golongan yang lemah Maupun dapat memupuk persaudaraan antara satu sama lain tak kira bangsa dan juga agama Ketiga B. Eh, ST, C. Keadilan sosial tunggak keharmonian. Kerana Allah SWT menekankan kepada umatnya untuk sentiasa bersikap adil sesama manusia kerana ia merupakan salah satu ciri ketakaan yang dapat mendekatkan kita kepada Allah SWT. Dengan sikap adil, kita dapat menjadi orang yang jujur, bertanggungjawab sehingga mewujudkan sesuatu yang aman dan harmoni. D. Persahab, persah, persamaan asas bermasyarakat sebenarnya dalam kehidupan yang bermasyarakat ini. Islam meletakkan prinsip persamaan antara semua umat dalam aspek kehidupan seperti politik, ekonomi, sosial budaya dan sebagainya. Kita perlulah saling mengenali antara satu sama lain bagi membina kekuatan tanpa melihat kepada bangsa, keturunan maupun pangkat semata-mata semua supaya kita mendapat peluang yang sama rata antara satu sama lain. Okey, seterusnya, peranan Al-Quran dan Al-Sunnah dari segi sosial. Islam menekankan keadilan dan tanggungjawab sosial dalam kehidupan bermasyarakat dengan tujuan untuk membentuk masyarakat yang harmoni. Manusia memiliki rasa tanggungjawab sosial yang saling mempengaruhi antara satu sama lain yang akhirnya akan membentuk sebuah masyarakat yang bertamadun. Yang pertama, semua manusia sama darjat dan kedudukan. Hal ini dikatakan demikian kerana kemuliaan seseorang tidak dijamin berdasarkan keturunan, pangkat atau berdasarkan harta. Malah uh, kemuliaan tersebut uh, dinilai berdasarkan ketakwaan uh, seseorang itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, persaudaraan dalam Islam. Persaudaraan dalam Islam terdapat empat jenis iaitu ukhuwah, ukhuwah ubudiyah. Ukhuwah ubudiyah ini ialah persaudaraan kerana ketaatan kepada Allah. Se, uh, contohnya uh, ahli keluarga. Yang kedua, ukhuwah insaniyah iaitu persaudaraan sesama manusia tanpa mengira keturunan. Maksudnya keturunan uh, India ke Cina ke sama je. Lepas tu ukhuwah wataniyah wa nasab persaudaraan kerana bangsa dan keturunan. Yang keempat, ukhuwah fiddin al-Islam, persaudaraan sesama uh, sesama muslim. Yang ketiga, memelihara alam alam daripada kerosakan. Manusia yang dilantik sebagai khalifah al-bumi untuk menjaga bumi kita daripada uh, mencegah kerosakan. Yang keempat, mengajak kepada kebajikan dan mencegah melakukan kemungkaran. Umat Islam bertanggungjawab menyeru uh, semua orang untuk melakukan kebaikan dan mengelakkan melakukan kemungkaran. Baik, yang terakhir adalah dari segi kebajikan. Al-Quran menegaskan bahawa setiap nikmat, kelebihan dan harta yang dimiliki manusia adalah anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan hakikatnya milik Allah. Jadi dalam Islam, konsep kebajikan ini meliputi aspek dunia dan akhirat. Jadi yang merangkumi yang pertama, perintah. Manusia diperintah untuk berbuat kebajikan dan meninggalkan kezaliman. Dan yang kedua, takwa, mentaati segala perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan menjauhi larangannya. Yang ketiga adalah infak, menginfakkan sebahagian harta kepada golongan yang memerlukan sebagai tanda keikhlasan. Dan yang keempat, ikhlas melakukan kebajikan hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala tanpa mengharapkan balasan duniawi. Kemuncak segala kebajikan ialah meletakkan keimanan mutlak kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengakui kekuasaannya, beriman kepada hari akhirat, para malaikat, kitab-kitab, para nabi serta melaksanakan amalan soleh. Kesimpulannya, Kebajikan dalam Islam bukan sekadar perbuatan di baik secara lahiriah tetapi mencakupi keyakinan hati, kepatuhan syariat dan pengabdian diri kepada Allah Subhanahuwataala.